ubi kayu, kita potong ubi kayu. Ngap kakan. Anggi, bosku. Bila tu? 5. Lalu mato kelapa. Kelapa kah? Kelapanya masih ada. Kelapa parut kah? Kelapa? Besok. Oh, besok. Kelapa oh kau ini. Tidak, dia selalu beli kelapa, Pak. Mau cara ini. Topik itu. Topik. Thank you.
masih lock dulu. Kapal na daw. So, dito yung kapal na kan. Daon ko tong daon ko tong suka. Malam. Tadi, anu? Baik. Tadi kita kembali. Tena. Kuriti we. Gila kembe. Rara hijau ibarat bola dabutil. Lagi-lagi aneh, kalau enggak.